Salam sejahtera dan salam Ibu Pertiwiku bersama saya Stu Dawi untuk perkembangan Semasa 12 edisi 20 April 2018. Penduduk pusat kini boleh menarik nafas lega selepas mendapat penjelasan tentang status penyelesaian terhadap masalah bekalan air bersih semasa sesi dialog naik taraf sistem perpaipan bekalan air kawasan pusat, kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Beting Maru. Program anjuran pejabat daerah pusat dimulakan dengan pembentangan projek bekalan air bersih daripada Jabatan Bekalan Air Luar Bandar Sarawak sebelum sesi dialog bersama lebih 100 orang penduduk sekitar pusat. Penyandang kerusi Parlimen Batang Lupar, Dato' Sri Rohani Abdul Karim yang hadir pada program tersebut menegaskan kerajaan tidak mengambil mudah berkenaan isu air tersebut, malah pelbagai perancangan jangka panjang dan pendek dilakukan demi memastikan masyarakat sekitar memperoleh kemudahan asas ini di luar bandar. Beliau menjelaskan sejak akhir-akhir ini pelbagai tanggapan negatif telah dilemparkan terhadap kerajaan terutamanya di media sosial tentang bekalan air bersih di kawasan itu dan beliau terpanggil untuk menjelaskan tentang usaha yang dilakukan kerajaan dalam menyalurkan bekalan air bersih agar masyarakat mendapat penjelasan terus dan tiada lagi perkara-perkara yang diputarbelitkan oleh mereka yang tidak bertanggungjawab yang mengambil kesempatan terhadap isu air. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Jemoreng, Datuk Dr. Juwana Jaya melahirkan keyakinan Barisan Nasional BN dapat mempertahankan kerusi Parlimen Ikan pada Pilihan Raya Umum ke-14 PRU-14. Meskipun dijangka bertembung satu lawan satu menentang calon Pakatan Harapan PH daripada Parti Amanah Negara PAN, beliau berkata BN mampu mengatasi pencabarnya. Memetik laporan utusan Borneo, beliau menambah momentum kemenangan BN pada PRN lepas masih kuat dan ia pasti akan memberi kelebihan kepada BN pada PRU-14 nanti. Justru beliau berharap agar calon yang dipilih mewakili BN nanti adalah yang terbaik untuk membantu rakyat bukan sahaja di Igan tetapi juga kawasan Parlimen Negeri yang lain. Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak menyifatkan tawaran dalam manifesto pembangkang untuk menghapuskan cukai barang dan perkhidmatan GST, tol dan perbadanan tabung pendidikan tinggi nasional PTPTN seperti polisi ekonomi Pak Pandir yang bakal membawa kesan buruk kepada negara. Beliau menegaskan tawaran gabungan pembangkang PKR itu juga boleh menjejaskan kesejahteraan rakyat tidak seperti manifesto Barisan Nasional BN yang mendapat penarafan oleh badan dunia iaitu World Bank, JP Morgan dan Institut Penyelidikan Ekonomi Malaysia MIER. Malah beliau memberitahu manifesto pembangkang tidak disebut kerana dipercayai tiada nilai kerana mereka mahu memansuhkan tol, GST dan PTPTN dan itu semua akan menyebabkan hutang negara bertambah dan melebihi RM1 triliun daripada hutang sekarang dan ini mengikut kajian Kementerian Kewangan. Beliau berkata demikian semasa merasmikan Minggu Saham Amanah Malaysia MSAM 2018 di Stadium Batu Pahat. Justru beliau menegaskan bahawa ekonomi negara bukan sesuatu yang boleh dijadikan bahan politik semata-mata untuk meraih undi dan bersifat populis. Sebaliknya, jika ingin meraih sokongan rakyat, mesti berada dalam ruang lingkup prinsip yang bertanggungjawab. Paparan berita itu terakhir mengakhiri Semasa 12 bersama saya, Stu Dawi, dan teruskan kesetiaan anda semua bersama tvseru.com, anytime, anywhere.